Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Kita jumpa lagi dalam rancangan yang sama, iaitu Anda Miskin, Kami Ada. Okey, berkaitan dengan episod yang sebelum ni, kita telah mengenali pasti apa yang telah berlaku kepada Haji MD dan juga Haji SN. Iaitu mereka telah berhasrat untuk menubuhkan perniagaan, iaitu perniagaan berkonsen antara suami dan isteri, dan juga mereka telah berkaitan untuk mencuri bidang perniagaan rempah ratus. Okay, jadi pada episod kali ini mereka juga telah memberi email kepada pihak kami untuk menyelesaikan masalah yang sedang mereka hadapi. Berikut merupakan masalah. Haji MD dan Haji MD dan Haji SN telah menubuhkan syarikat perkongsian yang diberi nama Aroma Spice Enterprise. Maka mereka mengalami masalah di mana mereka tidak mengetahui kaedah operasi. Jadi mereka telah membuat keputusan untuk pergi berjumpa dengan Madi, dan Madi telah menyelesaikan masalah mereka. Mana mereka telah pergi ke beberapa khusus yang telah Madi anjurkan, dan sekaligus mereka telah menjadi anak angkat projek Madi. Selepas itu, selepas mengetahui kaedah operasi, mereka mengalami masalah tentang berkaitan dengan misi-misi yang akan mereka gunakan. Jadi mereka telah mengambil keputusan untuk berjumpa dengan BPIMB dan mengetahui masalah tersebut. Dan BPIMB telah memberikan nasihat sekaligus telah menawarkan penggunaan mesin sebanyak RM50,000 kepada mereka. Memandangkan perniagaan mereka adalah perniagaan yang kecil, jadi telah ada sebuah perniagaan yang besar, iaitu perniagaan dari Haji Syafi berminat untuk untuk memasarkan produk yang sama dengan Haji MD. Walaupun bagaimanapun, perniagaan Haji Syafi mengamalkan kondisi di mana perniagaan mereka mengamalkan pemilihan sertifikat sahaja. Tetapi perniagaan Haji MD tidak cukup besar, kecil, jadi tidak mampu untuk mengamalkan perniagaan secara kredit. Jadi mereka telah bertanyakan beberapa soalan. Antara soalannya adalah yang pertama, Haji MD dan Haji SN ingin beli sebuah mesin. Bagaimanakah dia ingin mendapatkan nasihat tentang pembiayaan tersebut? Soalan kedua, apakah bentuk pembiayaan untuk mereka berdua untuk membuat pembelian mesin? Dan soalan yang ketiga, Haji MD dan Haji SN ada masalah untuk menguruskan perniagaan mereka secara kredit. Pada pandangan bagaimana cara mereka mengatasi masalah pembelian kredit tersebut? Jadi saya ajukan soalan yang pertama kepada kita yang pertama. Okey, berdasarkan soalan pertama tadi, macam pengacara tu dah beritahu yang tadi, Haji MD dengan Haji SN telah menggunakan firman nasihat daripada Mahdi. Okey, perniagaan mereka tu kira baguslah sebab berdasarkan perniagaan mereka yang mereka jalankan, iaitu perniagaan makanan. Dan Mahdi juga telah mengkhususkan golongan dalam bahagian-bahagian tertentu, iaitu pertanian, makanan dan industri tani. Okey, yang kedua, mereka minta bantuan pembiayaan mesin. Pembiayaan mesin tu mereka minta daripada BPIMB, iaitu Bank Pembangunan Infrastruktur Malaysia Berhad. Nama dah bank kan? So, kita bolehlah minta pembiayaan. Terima kasih. Jemput kepada soalan ini. Mereka telah menggunakan pembiayaan komisioner untuk pembelian mesin sebanyak RM50,000. Jadi apa pendapat saudari tentang pembiayaan mesin tersebut dengan tawaran pembiayaan dari bank tersebut? Senang dia soalan tu. Okey, untuk soalan nombor 2 ni, bentuk pembiayaan. Untuk pembiayaan mesin ni, Haji MD dan Haji SN ni, dia telah menggunakan pembiayaan pinjaman berjangka. Maksud bagi pembiayaan pinjaman berjangka ni ialah disebabkan mereka itu kekurangan modal, dia orang dalam keadaan terdesak sebab mereka dalam proses nak membesar. Maksudnya syarikat dia orang tu nak berkembang. Jadi mereka tak cukup duit untuk beli mesin-mesin tu. Jadi mereka pun menggunakan pembiayaan pinjaman berjangka. Pinjaman ni khusus je dalam jangka masa pendek. Seperti yang kita tahu, dia bagi masa 4 bulan untuk 4 bulan kredit untuk bayar balik.
Banyak balik. Lepas tu, tapi apa yang bank telah cakap, bank kata dia bagi. Jadi dia memerlukan, dia nak tengok syarikat tu bergerak tak dalam tempoh 2 tahun. Macam itulah kiranya kan, dalam proses mereka nak berusniaga, bagaimana set semua tu. Jadi waktu pinjaman dia dalam tempoh 1 ke 6 bulan. Seperti yang kita tahu, dia mengambil masa 4 bulan kan, tempoh pinjaman tu. Lepas tu dia ada interest lah yang pasti. Jadi saya menggalakkan kita tak menggunakan pembiayaan jenis profesional, sebab seperti yang saya tahu, interest ni terlibat dari riba juga. Jadi seeloknya kita mengelaklah daripada pembiayaan profesional. Jadi kita tukar kepada pembiayaan Islam. Terima kasih kepada penjemputan yang kedua. Okay, soalan Kak Ali, bebaskan soalan sekalian. Okay, soalan Kak Ali adalah, dari situasi pemberian kredit kepada pelanggan Haji SN dan Haji itu, bagaimana mereka boleh mengatasi masalah tersebut dengan sebaik mungkin? Okay, sebelum tu saya akan terangkan mengenai pemberian kredit kepada pelanggan ini. Kelemahan penjualan secara kredit ialah terdapat pembeli yang macam tak ada inisiatif yang suka-suka untuk jual barang kita. Dan akibat banyak terpaksa kalau macam barang tak laku, nanti nak pulangkan, so risiko kat situ. Kemudian ada tekanan tunai sebab kita dah jual barang tapi tunainya tak dapat lagi. Pada masa yang sama kita dah ada banyak hutang, dah ada yang mesin tu semua. Lepas tu dah macam tu syarikat tak ada aset lah dalam tangan. Jadi contohnya kalau ada property yang secara kredit dari tu menggunakan, lepas tu nak proses nak dapat bayar, proses pihak tu bayar balik hutang tu susah, jadi dia lebih lah. Jadi tu kelemahan dia. Tapi kelebihan yang penjualan secara kredit ni lagi ramai yang akan tertarik untuk membeli dekat syarikat kita. Jadi pada saran saya, pembelian secara kredit ni perlu tunggu dulu sehingga syarikat tu dapat kumpulkan betul-betul status bisnes dia tu. Lagipun memang syarikat tu memang tengah mendapatkan sambutan kan. So boleh tunggu untuk kumpulkan lagi status bisnes tu sebelum mengenalkan perjalanan secara kredit. Jangan biarkan sampai tak ada tunai dalam tangan lah. Terima kasih kepada ketiga kejemputan kita. Jadi kepada anda di luar sana, jangan lupa jika anda ada sebarang soalan, emailkan kepada kami, anda bersikil kami ada yahoo.com ataupun di talian 0355-212-275 dan insyaAllah kami akan cuba jawab soalan anda. Dan kita tiba soalan kat sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.